Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bertemu lagi siri penjelasan saya ke atas buku saya Panduan Akidah dan Ibadah Ketika Sakit. Baik, kita sedang membincang tentang hukum jampi-jampian dan bila bincang tentang jampi-jampian ini satu subjek, satu isu yang tidak boleh kita tinggal untuk turut membincangkannya ialah tentang hukum air jampi. Hukum air jampi ya tak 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 ada kaitan dengan terusan ni tak ada tak ada yang ni saya pilih angle nak tengok nak cari sunset ha okey tak ada kaitan dengan itu baik sesuatu yang juga masyhur sesuatu yang masyhur di kalangan masyarakat kita ialah air jampi tapi pernah tak terfikir apakah hukum air jampi itu sendiri ya sebab tuan-tuan dan puan-puan Pertama sekali jampi-jampian kita telah bincang memang ada daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam cuma jika hendak berjampi dengan al-Quran apakah seluruh al-Quran itu boleh kita pilih-pilih ayat ini untuk sakit ini ayat itu sakit itu ayat ini kes ini ayat ini kes itu ataupun kita hanya pilih apa yang ada contohnya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana yang ada contoh tu lima saja yang ini surah al-Fatihah Surah Qul Ya Ayyuhal Kafirun, Surah Qul Huwallahu Ahad, Surah Qul A'udzu Birabbil Falaq dan Surah Qul A'udzu Birabbin Nas. Mudah saja. Kita boleh jampi mudah saja ya. Jadi ini telah saya bincang dalam bab sebelumnya, dalam video sebelumnya tentang hukum jampian dengan Al-Quran. Baik. Meskipun jampi-jampian ini sesuatu yang lazim berlaku pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi setahu saya, tidak ada riwayat yang sahih bahawa baginda menjampi air. Air jampi. Yang ada ialah baginda jampi dan terus meniup. Terus meniup, tidak ada air jampi. Padahal, pada zaman baginda itu ada suasana-suasana, situasi-situasi yang sangat-sangat mendorong untuk baginda menjampi. Sebagai contoh, sebagai contoh ketika baginda berada di Mekah, ketika baginda sedang berdakwah kepada kaum kalau kafe Quraisy dan sebagainya di Mekah baginda sedang mendapat tentangan yang hebat boleh saja baginda menjampi telaga air zamzam tuan-tuan dan puan-puan orang Mekah tu dia minum apa coca cola seven up teh yang dia bola-bola hitam tu ke apa tak mereka minum air zamzam juga dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boleh saja menjampi air Zamzam, -zam, telaga air Zamzam -zam itu supaya air yang mereka minum itu dapat melembutkan hati mereka, membuka hati mereka ke arah Islam. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak melakukannya. Sebaliknya, baginda berdoa dan baginda terus berdakwah kepada mereka meskipun mendapat tentangan yang hebat tengok basikal silat-silat hilang pula nanti okey itu okey bila dah berhijrah ke Madinah pula ada juga situasi-situasi sebagai contoh adanya orang-orang Arab dari pendalaman yang disebut sebagai Arab Badui yang datang kerana sesuatu penyakit ke apakah, baginda merukiah mereka di saat itu juga kemudian boleh balik baginda tidak sebab pada zaman itu ada kantung-kantung air yang dibuat daripada kulit haiwan boleh saja isi air, boleh saja jampi dan serahkan kepada orang tu balik minumlah. Boleh sembuh tak tapi Rasulullah jampi saat itu juga. Demikian juga ada orang-orang yang baru memeluk Islam, yang tak tahu nak baca surah Al-Fatihah ke apa. Jadi bagi mereka ni mereka nak jampi diri sendiri macam mana? Tak tahu nak sebut. Ha, bagi mereka pun Rasulullah tidak menjampi kain sebaliknya Rasulullah menjampi mereka terus. Kenapa saya buat contoh ini sebab antara sebab antara sebab yang dikemukakan oleh sebahagian orang kenapa air jampi ini dibolehkan ialah untuk orang-orang yang tidak tahu menjampi diri sendiri. Jadi mereka cuba menghasanahkan air jampi ini, ia adalah untuk orang-orang yang tidak tahu menjampi dirinya sendiri. Saya berkata, pada zaman Rasulullah pun, Sallallahu Alaihi Wasallam ada orang-orang yang tidak tahu menjampi dirinya sendiri. Seperti mana orang Arab Badui ke, orang yang baru masuk Islam ke, dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam boleh saja menjampi air untuk mereka. Sebaliknya, baginda tidak melakukan sedemikian tapi baginda menjampi mereka dan ajar mereka jampi sebab jampi daripada rasulullah itu mudah sangat surah al-fatihah surah-surah perlindungan qul huwallahu ahad surah al-falak nas dalam satu riwayat lain riwayat imam at-tabarani dalam mudjam al-athar surah qul ya kafirun jadi mudah sangat saja tak payah nak susah-susah dengan jampi itu jampi ini yang sehingga perlu dimasukkan ke dalam air Ha, jadi ini sesuatu yang perlu kita renung-renungi ya, sebab seandainya air jampi ini sesuatu yang bermanfaat, bermanfaat nescaya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjadi orang yang pertama melakukannya, mempraktikkannya kerana, kerana, pada zaman baginda ada situasi-situasi, suasana-suasana yang sebenarnya sangat mendorong baginda untuk berjampi air. Tetapi baginda tidak melakukannya. Baginda tidak melakukannya. Ya, Baik, Antara sebab juga yang diberi oleh mereka yang berkata air jampi ni it is okay ialah kerana Yelah, kita ni orang awam. Kita tak tahu nak jampi dengan apa. Kan, saya ni sakit gastrik. Saya nak jampi dengan apa. Kan, ha. Jadi, ini yang saya nak tekankan. Jampi-jampian itu mudah saja. Bila kita kata eh susah susah memanglah jadi susah tapi bila kita belajar we make some effort just a little effort to learn ia yeah, mudah saja tak susah mana pun sekali lagi saya ulangi lima surah itu lima surah itu ya dan kemudiannya kalau nak hafal apa hadis nabi boleh saja seperti contoh rukiah Nabi azhibil basar rabban nas isrifa anta syafi la shifa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman satu lagi dalam sahih Muslim. Bismillah, Bismillah, Bismillah. A'udzubillahi biqudratihi min syarri ma ajidu wa uhaziru. Ha, ah, sabda baginda kalau ada bahagian badan yang sakit mungkin lenguh ke oh, main badminton kan lenguh kan ah, sambil nak urut-urut tu baca bismillah tiga kali dan yang a'udzubillah itu tujuh kali ha, ah, bermaksud aku berlindung kepada Allah aku berlindung dengan Allah dengan kekuasaannya daripada keburukan yang aku dapati dan daripada keburukan yang aku cuba nak elakkan. Ada dalam Hisnul Muslim. Tak susah mana pun. Jadi ayuh kita merukiah diri sendiri, ayuh kita merukiah ahli-ahli keluarga sendiri, tak payah dengan air-air jampi. Baik, kadang-kadang, ni anak-anak exam. Anak-anak exam kan? Ha. Bagilah dia air, air jampi. Alamak. Kenapa tak ajak anak tu bangun pukul 4 pagi untuk solat? Kadang anak tu bangun 4 pagi untuk dia nak study. Tapi dia tak bangun kaya mulai pun. Bukan semua, kadang-kadang. Kadang parents pun tak bangun. Mengharapkan ustaz saja menjampi air untuk anak minum dan mendapat result yang bagus. Ayuh kita ubah. Ayuh kita ubah sendiri yang berusaha. Dalam kes ni tak payah jampi lah. Kita berusaha dan kita berdoa kepada Allah SWT nak jampi-jampi buat apa. Dan satu lagi faktor ya, satu lagi ya tuan-tuan puan-puan untuk direnungi dari sudut hijin. Bila seseorang itu, seseorang ustaz-ustazah menjampi-jampi kemudian tiup dalam air, ada tanya tak, eh ustaz sebelum tu gigi dah gosok ke? Dah kumur-kumur dengan Listerine ke dengan Oradex ke? Silap-silap ustaz tu yang do hisap ukur. Ada kan? Silap-silap makan tadi, tak gosok gigi apa semua kan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti saya cerita pada zaman baginda ada kantung-kantung air yang dibuat pada kulit, baginda melarang minum daripada mulutnya. Okey sebab pada zaman tu tak ada cawan dan mereka saling berkongsi satu kantung air itu katakan dalam satu perjalanan ke apa satu kantung air itu mereka saling berkongsi Rasulullah melarang minum terus sebab nanti contaminated Rasulullah juga melarang bernafas dalam air sebab nanti contaminated Okey pernah baca tak hadis-hadis tu larang minum terus daripada bekas air kan. Ha, kalau nak minum pun tuang tinggi sikit ataupun cari bekas kecil yang lain tuang baru minum. Jangan terus pada situ. Jangan nafas dalam tu sebab contamination. Dan faktor contamination ni sudah diberi perhatian oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bukan semua ustaz, bukan semua ustazah. Memang ada yang gosok gigi, memang ada yang kumur-kumur dengan Listerine, memang ada yang bersiwak ke apa ke. Tapi anda check tak? Eh, kita kata ustaz nak minta jampi ni tapi dah gosok gigi ke? Dah floss ke apa semua tu? Meh meh buka sikit nak tengok. Serious ni, you are he is blowing something inside the water. hygiene, hygiene. Okey. Hygiene kau bahasa Melayu apa? Bah. Faktor kebersihan. Dan penyakit boleh merebak melalui Okay? So ini satu fakta yang perlu diperhatikan. Pada zaman Rasulullah sendiri sallallahu alaihi wasallam baginda melarang kita bernafas dalam air. Kenapa? Contamination. Larang minum terus. Kenapa? Contamination. Okay? sesuatu yang perlu diperhatikan. Okey, bukan nak memburuk-burukkan sebab saya sampai sekarang ni tahnik tu, tahnik maknanya baby baru lahir, kita bagi mana-mana syekh ke apa ke untuk kunyah kurma kemudian sapu di bibir yang tu pun saya tak buat sebab kalau saya kalau saya hidup zaman Rasulullah Rasulullah yang nak mentahni anak saya confirm okey sebab baginda confirm seorang yang diberkati oleh Allah ada pun orang-orang lain ni confirm ke diberkati entah, entah taklah semua tapi sebahagian tu bidaahnya hebat juga kemudiannya sekali lagi faktor kebersihan anak baru lahir seminggu kita bawa pergi tahnik ustaz yang nak tahnik tu syekh tu kata guru ke apa ke? Cek tak dia gosok gigi ke tak? Dah floss ke? Dah tata je ni kunyah sirih. Bukan bukan merokok tau, gudang garam tu. Ha, ataupun curut ke apa ke, bukan semua, sebahagian ke. Okay? Sesuatu yang untuk difikir-fikirkan, sesuatu untuk difikir-fikirkan, bukan semuanya sama. Tapi apabila anda hendak minta air jampi Apabila anda bawa baby untuk ditahnik oleh seorang syekh ke seorang yang anda hormati ke apa, anda perhatikan tak faktor-faktor itu. Okey? Jadi, sesuatu yang patut diperhatikan. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, tentang air jampi ini, langkah yang terbaik, kita ikut sunnah Nabi, tak payah jampi-jampi air. Belajar untuk jampi diri sendiri. Belajar untuk jampi ahli keluarga sendiri. Senang saja tak susah. Make some effort. Kita ni dalam bab... Sebab agama ni kita macam sebahagian lah bukan semua. Saya pun tak tahu kenapa sengaja membodohkan diri. Padahal benda tu simple saja, mudah saja. Make some effort to learn. Okay, make some effort to hafal. Dan surah Al-Fatihah semua dah hafal. Empat surah terakhir Al-Quran tu semua dah hafal. Jadi apa yang susah sangat tu? Okay? Tak ada keyakinan diri aku ni siapa? aku ni siapa nak merukia tu yang kena bawa dengan orang soleh kita nampak je secara zahir orang soleh tuan-tuan dan puan kita tak tahu bidah ah dia buat banyak mana akidah dia akidah dia macam ni tu apa tu Allah di mana-mana kita ni kita berdoa kepada Allah kan dia ni macam ni apa tu Allah di mana-mana cowboynya -mana? Allah ni itu akidah mereka bukan kita main-main Allah kan di mana-mana ha -mana. Tu, tu satu lagi macam ni apa tu? Allah tak ada di mana-mana sebab isu di mana-mana tak relevan bagi Allah. Jadi dia macam ni. Kita ni berdoa Allah saja. Kita berdoa Allah. Betul? Ah, ha, kan? Soleh mana? Sangat yang nak bawa pergi jampi tu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, anda memiliki akidah yang sahih. Anda beramal dengan amal yang sahih. Ayuh kita belajar juga tentang jampi-jampian ya. Ayuh kita belajar juga. Leza pula saya ni ya. Okey matahari pun dah nak turun Nanti dah, dah masuk maghrib Saya jauh nak kena berbasikal balik ni Berbasikal ke sini Semata-mata nak cari tempat untuk sunset Pantai tak ada tempat saya ni Okey Subhanakallahumma wabihamdika Ashadu an la ilaha illa anta Astaghfiruka wa tubuhi laika Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya teringat satu isu yang saya nak bincang Dalam video seterusnya InsyaAllah ialah tentang Ada hadis sahih bahawa Nabi SAW bersabda 70 ribu. 70 ribu daripada umatnya akan masuk syurga tanpa hisap. Dan mereka itu antara sifatnya ialah mereka tidak meminta dirukyah. Ataupun mereka tidak merukyah. Habis yang saya duduk sibuk cerita tentang rukyah ni apa pasal? So, apakah masuk hadis tu? InsyaAllah dalam siri akan datang, saya akan kupas ya. InsyaAllah.